mungkin abang boleh terangkan sedikit tentang projek yang dijalankan hari ini? Projek hari ini adalah kesinambungan daripada konsert yang kita lakukan pada 8 September lalu. Jadi kerana satu kejayaan, kami tidak ragu-ragu lagi untuk menghargai jasa-jasa beliau-beliau yang telah sama-sama menjayakan apa yang kita maksudkan lah. Dan alhamdulillah semuanya, ada juga yang tak dapat hadir, tapi bagi yang hadir, saya rasa begitu gembira mereka meluangkan masa bersama-sama kita. Sama-samalah kita pun menghargai jugalah apa yang telah mereka lakukan. Itu saja harapan kami, dan alhamdulillah telah dapat kami menyerahkan dana kepada 3 sahabat kabina yang memerlukan. Alhamdulillah. Sekali lagi, siapa antaranya yang ialah Hamid Bilibi, Masnawi dan juga Edi Salim. Itu 3 orang. Okey, kita ucapkan ribuan terima kasih kepada Abang Yusar kerana berkongsi informasi daripada awal mula projek ini dijalankan. Alhamdulillah, kita doakan mudah-mudahan maju jaya untuk CMF. InsyaAllah. Okay. Good. Okay, terima kasih, Bang.